Ah, kita duk masak leh. Masak, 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 masak. Mek. Oh, gigih waktu pak mek ya. Waktu pak. Mek waktu pak narak nak nerak, narak. Eh? Kek tidur dah ni. Kita berkemah di luar ni. Kita masak banyaknya. Kakak tu pak dah palah. Eh, sebelum tu. Oh, lah, minyak pecah minyak banyak. Pecah oh, minyak nah, tu. Nah, lemak ni tu pak ni lemak ni. Ha, lemak tu pak gini mah. Oh, dah. Dia kata tak jadi tupak dah. Saya hati kayak tak jadi. Tak ada plastik aku nak nepek tak. Oh, tu ambil eh. Ada plastik dah nepek. Ada tadi. Dah nepek. Lepas tu kan, jap. Sebelum tu. Saru-saru tangan. Mesti kalau nak masak saya, mesti nak pakai pukuh-pukuh tangan ya. Ah. Okey, kita ada juga. Kita esok nak nasi daging. Kukuh dah nasi daging. Kukuh dah. Daging. Nak kukuh lah kerja. Kukuh esok. Mana kukuh lalu? Kukuh dua lalu. Ini kita ada apa nama ni, kari ikan ayam kacau-kacau je. Eh, kucalah kucak kari ikan jatuh tali pupuk itu. Eh, tapi ke dia kena bagi macam empuk dia tu agaknya bagi tak boleh pupuk dah 50 ah. Eh, buka. Oh, iya ke? Lepas tu berledak. Berledak lah. Puding kastak. Puding kastak. Aku nak makan pulut tu pasang ni. Utape. Eh, bibit tak ada pinggir. Tak lalu nak makan ni. Pinggir. Lepas tu kita ada jago bakar. Kita ada jago bakar resipi terbaru. Jago bakar ini. Yang mana jago bakar ini. Eh, apa tak buka kau tu? Oh, lepas ni buka dah suruh masuk. Takut dia angin ke? Okey, sah. Walanah tu buat kau walanah? Kita ada jago bakar. Hari ni kita masak-masak nasi daging. Kita buat tupak. Masih buat tupak ni. Ha, ni kita ada tupak dua pala. Nak makan pun payah nak petak weh. Sudu tak ada sudu nak petak. Sudu. Tape pun nak juga. Tapi gak. Mana ni? Sudu, cucu. Sudu ambil batu tak? Nak. Cucu sikit lah, cucu. Kena bersihkan dulu. Cucu dah ujak. Ni bersih ke ni? Okey dah. Tupak. Ni hak bila mengungku ni? Hai sayang, kita masuk-masuk ni mek saya. Mek. Mek mari sini. Boleh gula ya bila? Aduh. Apa beti? Jatuh. Aduh, cokok selah. Eh, gerio. Masa mana bubu? Ya, dah ni gula ya, tak ada beti. Ya, beti mek. Okey, yang penting buku tupak tu, tupak daun pala. Tak ada lego makan nasi, tak ada ulai bila. Ajak kita ulai. Mek tak ada nyelok. Tak lalu makan. Mek tak ada. Budu ada bawa ke budu? Awak dua dosis dah kereta. Lu bawa? Mari minta dengan ayah surat mari. Nanti awak makan. Bapa nak semuanya? Tak ada budu ke mari. Nanti kat dua dosis. Mek nak tak ada budu tak boleh makan. Nah, aduh. Nanti kita mula macam ubi. Mari lah nyok. Kati tau. Siapa tegur tu? Kati. Saya nak makan. Oh, yo. Saya nak makan tupak berapa minyak gini mau banyak ni? Minyak ke apa ni? Mok dah tu. Minyak sate dah tu. Wah, apa tu boleh buat ke? Bapak goreng? Tak boleh. Nak minyak juga ke apa? Kalau nak pakai tahi minyak kan? Tahi minyak kena buat sate. Sate yang mau beli tu? Jadi terpadu. Tak apa lah. Golek-golek. Apa? Golek-golek ni. Pergi ajak macam Cik Su nak buku ni? Nak buku tupak? Eh, Asma. Pergi tadi pun Cik Su nak buku tupak ni. Saya nak buku tupak. Saya pun reti buku tupak. Pergi? Pergi ke mana? Pergi ke Tuhan boleh. Haa, golek. Mana? Saya yang pentingnya kalau apa-apa tengok saya punya tukar masuk yang ikut khas pun memang kena pakai goni. Kalau tidak saya tak lalu makan. Siapa bawa gambar tu? Tunjuk cara pukul tupak. Yang pertamanya masuk tangan dari plastik dulu. Okey. Sebab kita memang tukar masuk. Dah jangan medah ini. Ditegur kalau enggak ditegur kalau okey macam ni. Macam ni. Okey, macam ni buat tiga segi gini, buat bucu gini. Okey. Pandai dia nak ajar. Yang penting, bebas apa kerah ni? Ni buat gini, buat rapat sikit. Buat rapat, gulur berapa kali? Ni tengok ni ha, sini. Buat comel sikit, lalu. Pekat tu ambil ni. Okey,
Kita kena kengek. Kengek tu kita cakap nak makan air tangan atau. Orang jual tu kena tunjuk. Ambil. Semua kita kena pakai kau ni tau. Ha, ni kita pakai kau ni ha. Kita penyek-penyek gini, penyek-penyek gini kita masuk dalam ni. Buat tumpak. Dia tak masuk sampai bucu ni nanti uduh. Masuk bucu dia uduh kena bagi tu kemolek. Tu be. Okey. Ha, ni tumpak ni pandai ke getek buat belajar dia pandai. Kononnya baru dapat tumpak dakaklah sini nak metik ni. Tak bisa tu. Tak ada masih dak. Masih enggak ah. Tak me. Siapa je buat ni? Sati. Ini sati kita kan. Kita kan mesti kena kepal-kepal dulu. Dah tumpak. Ni dia bagi muka-muka yang membuat tempat ini. Muka awak pun naga. Oh saya gini kita kerek gini. Kerek gini. Buat cak-cak. Kerek gini. Batu. Batu siap. Batu aku tahu lah dia pusing kau ni tengok. Dia pusing kau ni dia kadah kau tu. Dia kadah kau tu. Jadi tumpak jatuh. Mu tahu. lepas tu ke? Dia pulah gini. Pulah gini dia cih tu ni. Aku ingat dulu. Tumpak jatuh. Teh yang ni jadi dah. Ni. Okey, ni tumpak jatuh. Saya buat ni tumpak tindok. Apa? Ni tempat tena, ni tempat jatuh. Tempat capi. Ni dia ada tempat tena, tempat jatuh tau. Ni tempat tena ni. Ni tempat tena mek. Betul lah. Mana ni tengok cari tu tempat jatuh. Tempat jatuh ni. Ada tempat jatuh ni. Dik. Ada ni. Mari lah marayu saya tak boleh nak balik. Somel telefon awak. Telefon kau Samsung? iPhone 5S. Somelnya? Dia tempat jatuh. Mana? Lah juga. Dia tempat jatuh. Datuk Vida tak main Bigo ke? Bigo tu ke apa? Bihak jatuh ni. Okey, ni jatuh. Tempat jatuh. Saya sebutin lagi nak ajak tumpak. Tapi boleh-boleh tu. Saya nak pakai sikit. Hello, mana saya nak kau tutup tape-tape? Tape-tape. Nom. Ambil tape kau je esok. Ambil tape. Tape. Buat apa? Gitu. Gini dulu. Gini dulu. Ni satu daun dah. Pegang macam ni. Buat biasa sama gini. Mudah nak masuk. Dapat jadi daripada Datuk. Kira bersyukur lah saya. Jadi daripada saya. Dia kena tough, kena ganteng, kena hebok. Dengar tu laku. Okey, masuk sini. Tumpak ni. Tumpak tin aku nak. Tahu jadi jatuh nak kamu ni. Biar sama, biar kemas gini. Ha, tengok ni. Apa asyik jadi jatuh tumpak ni? Pasal nak ada jatuh. Ketupak dah upalah. Okey. Masuklah esok panah gitu. Eh, kata orang baik kau tu sebab dia makan tape. Ambil pinggir. Dia pun nak tape kamu. Hai sayang. Buku molek dia. Saya jaga kebersihan supaya tak pakai air tangan. Dia buat gini dia pusing kau ni. Tak nampak molek dia. Jadi jatuh buluk tu lah. Pusing kau tu. Pusing kau ni dia buku dia tubik tu. Mulut kat aku dah kecil lah. Kecil lah mudah jadi. Sekarang ni dah jadi. Lepas tu dia kadah kering gini ha, nampak daripada sini dia pusing masuk sini walaupun saya tak ni. Baru begitu saya pandai. Saya dah jadi tempat tino. Saya dah jadi tempat tino. Ada tengok pak kau dok tengok ni. Sobite. Tak apalah, sobite pun jadi. Tengok Mek sambil membuat tumpak, sambil tersenyum kegembirangan. Apa tu je bukan Mek ni? Mek?
Mek, apa kabar Mek? Baik, dah ngantuk dah ni. Mek, tidur. Bagaimanakah perasaan Mek datang rumah anak Mek ini? Rasa suka sangat lah. Suka sangat Mek. Mek tak kamera Mek. Oh, suka. Suka apa? Suka nak jadi ada ni. Apa? Tinggal dah. Ini orang muda tak ada-ada ni. Kau sebab Mek tak akan budu. Cukup budu kali. Kalau tidak ada ni tak akan budu tadi. Eh, sedaklah tumpuk ni pandang-pandang. Aku bagi makan lah kamu. Pasalnya dia masih molek. Lima bitik. Lima bitik dia buat tumpuk ni deh. Datuk Ui makan. Tumpuk makan kayu. Boleh ya? Dah. Orang ni. Ha ni saya jaga tu banyak. Ha. Kita jangan bagi mak eh. Tunjukkan suasana kita memasak di sini. Tunjukkan masak. Itu duduk bakar jago. Duduk bakar jago. Ini wak ni. Kita masuk dalam rumah. Masih ipik ah. Masih ipik dah masuk dalam rumah. Dah tu. Kekal apa tu? Makan tupak. Buku tupak. Ay, mari belajar buat tupak. Ha. Macam ni. Macam ni aku buat. Bus ni kat ni. Apa ya asal tupak? Sama. Ya. Ya, sebutin lah ni. Mek, aku ajak cerita, Mek. Masa hak pamogai tu. Yang hak muka mak. Mek kata tak gogek lutut ke? Makan pamogai kan tak golek lutut ke? Dia tak kau gelek-gelek. Tak tidak dia longgar lah jalan pun tidak ada kemah. Tidak ada krek-krek-krek. Kita tempat apa moga? Kejap. Ah saya nak makan tape. Tape ni berapa hari dah boleh dapat tidak? Baru masuk hari ni tu. Oh kita ada mengu ba. Oh iya ke? Nak makan sudu? Sudu ah. Nak makan belengah ha makan ni. Ada sudu di atas tu. Sari ada sudu ni. Kuputih-kuputih baru dah putih. Oh, sini sudunya. Alamak. Ni dah sudunya masih ada makan ni. Okay, tape. Sekarang ni kita nak makan tape. Tupak capin. Tupak capin, tupak dakak, tupak... Tupak ke apa lagi? Dah ada tak usah lah. Okay, ini tu tape. Hey! Ini tai buat tape main kotor kah? Merah ni. Merah ni tape tai main kotor. Lalu pakai? Buka lain. Ada tu dah punya ujian lah ni ke. Ujian ambil main kotor. Kue dia makan lecu. Haa tu kan? Kue dia makan lecu ni. Nampak tupak. Tupak apanya? Tape. Tape. Masa base-nya puluk saya aku so keliru sikit ya. Adik mana? Sampai. Sayang. Kalau. Lak. Mari lak ramai-ramai ni lak. Lak, mau dah habis sekut mu dah lak. Weh. Ni. Dia ambil ni. Tak nyapik eh. Yo, kau mai. Ya, pasti ni. Ramai-ramai. Lagi mek dok. Tiga lagi. Ni sekarang ni kita nak makan tupak sama ikan ayo. Tape, ikan ayo. Ni tupak ni. Tegap dia. Taklah nak pakai pulut ni ikan ayo. Sudah beli iPhone tu? Sedap bang kari babah ni. Nak bawa Omel. Ya kemeh dah lepas sama ikan babah ke. Oh ya. Tu yo orang dok ngeri dia yak datuk makan tang kiri. Siapa kata? Orang bini polis dapat. Nara. Orang orang dok kata datuk makan tang kiri. Benar. Dok komennya ada lebih goni. Oh dah Facebook. Dah Instagram ke dah lengkap. Apa yang tu makan tang ni? Dok bila tengok tepadi. Oh nyempeh hanya perang meme perang dunia aku makan tang kiri. Mana tang kiri? Ini. Mana tang kiri? Ini. Bekero tengok kau kali kamera pun dek ke dia balik. Oh, jadi balik. Kecil kan 500,000 nak tak? Kau tengok. Sekarang ni gula ikan ayam sedap ya. Kita malam hari raya. Patut ke kata nak kurus sangat? Macam mana kita nak kurus? Kita menikmati nikmat makanan. Ha?
Oh, alhamdulillah. Bi. Dok kau ni dia dah ada. Tengok aku bi. Elah bibi. Ambil air strawberry tu. Kan. Yang dalam yang gas tu, strawberry gas tu tak cukup brand. Bibi ya. Nak makan nasi kanin. Memang Ejah Datuk nyanyi lagu raya so. Nyanyi lagu raya so tu. Ada yang request Datuk nyanyi lagu raya. Lagu raya. Lagu lain cerita tu kan. Na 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 sedaknya. Apa-apanya? Bang, sedak dah. Amin tak nak lagu biasa-biasa. Dengan ada siapa sama ni? Dekat Amin lah tu. Mia. Dia kata ke dia? Kita mari mah ke putih ke putih ke ni ke? Mia, kan ni Mia. Mari mah siapa ni? Azanya, mari mah siapa? Mari mah siapa? Mia mari mah siapa ni? Cepat buat, ke putih ke putih. Cepatlah. Ada malu oleh kono-kononya malu. Oh ya malu. Sedap kan? Berhanona na bersama denganmu di hari raya. Hari yang bahagia. Oh my god. Ya dah. Hey. Mana? Jangan pergi. Dah mai. Esok komik tu esok komik. Yang pastinya orang dah buat tulis. Orang dah buat tulis dah mai. Dia mai tak pakai budu hari ni. Kami besok tebak. Lagi dah tak sini. Banyak dah beti. Apa? Ha, bel dah dah. Nah, suak komik dah. Tak ada. Suak komik, suak komik noh. Au, au. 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 Mek au. Tengok mek saya muda. Super kakak dan adik. Kan? Dah tua jadi tua buat gigi. Tak. Memang malam ni tidur. Ngatuk ah. Bek ni ke sebab ada ke. Kejap-kejap auto tak beti. Kejap-kejap auto tak beti mana ngambil. So mesti ada bek lah. Gini. Resipi terbaru. Buat gula darah ikan ayo. Dan makan dengan tupak tidur sedap. Tahu. Ada yang tahu. Oh, lah nak bergaduh. Sama. Berapa orang tengok? 400 lebih. Berapa orang tengok? 13 poin berapa. Okay. Oh, ni Instagram? Bigo. Bigo lah ni tak jalan. Bigo main Bigo. Dia live juga. Bigo tu apa? Dia macam dia tempat live juga. Boleh VC. Boleh VC, okay. Boleh video call. Boleh video kau bego. Boleh tak main Facebook dulu kau? Duk. Tak main dah. Oh ya. Oh tak main Facebook dulu kau? 400. Banyak yang saya bego pun letih pula. Datuk metah cari saya. Buat buat Datuk satu akaun bego. Nak nyanyi ke Datuk ni? Nak nyanyi. Sekejap kita bisa. Di mana nak tadi? Masuk dah. Tak lagi. Ini nak lagi tau. Masuk. Tak ada. Ini? Ke? Ya. Makan dengan
Kan, betul kan? Datuk Seri Tengku Wan Seri, wow. Thank you sayang. Thank you kerana menerangkan. Dah beratus juta kali dah terangkan. Asyik. Mana tu? Tanya boleh. Oh, Bigu boleh tanya? Boleh. Jelas. Boleh, Datuk. Kalau tak aku berapa orang boleh, boleh tanya? Ikut kita nak jawab mana? Dua orang boleh isi. Lonely follower ada komen. 420. Oh, lagu tu? Nak main ATM Bigu? Nak ajak orang main Bigu pun tak bergerak? Thank you, Datuk Seri Tengku Wan Seri. Nyanyilah kata nak nyanyi lagu kau Datuk. Kata nak nyanyi kau Datuk. Haa, cepat. Bersama denganmu di hari raya, hari yang bahagia. Mana cik cik? Ada yang guna. Datuk nyanyi lagu kau Datuk suka dulu. Lagu ke apa? Lagu rock, lagu rock. Lagu rock. Dia kena lagu raya lah Datuk. Lagu rock raya lah. Hari raya terkenang daku kepada si dia, nun jauh di perantauan di sana. Ayah lalo. Saya tak kisah belasah. Ayah serta terkenang daku kepada si dia, kampungku yang indah nun jauh di sana. Ayah ya serta bundaku. Bunda jangan masuk mentor ni. Nak duit mah tengok. Batu pi duduk sini kejap-kejap nak duit, kejap-kejap nak duit. Mama gaya di apa? Kami sapi. Kata batu kan. Ipo perak lah. Mana ya? Tak gitu. Mata balik lantai. Dok. Balik gimana? Hai jangan tepuk lah kan? Ni jatuh betul. Okey. Oh nak duit. Sabar-sabar game ai cuci tangan cak-cak. Hai sayang. Yo, thank you. Apa? Di hari raya. Anda ni cepat muta ya. Tak dengar ya. Okey, macam ni sayang. Kacak nak beli ke apa? Tabu. Ambil tisu ke? Okey, so sekarang ni kita duk masak-masak. Masaklah tu. Ya, sekarang. Ya, apa pasal kari apa tu? Kari ayam. Kari ayam pula. Kari ayam nasi daging. Berapa kau ayam masak ni? 3 ekor. Berapa kau ayam masak? 3 ekor je? 3 ekor, jom main bola. Oh, rendang ke? Eh, rendang pun tadi mana aku tinggal lak-lak tadi. Duk mana kan dia? Lak. Eh? Nak rendah sikit, ambil rendah sikit. Dia ambil rendah, kita nak pakai rendah. Ha. Oh lemeh pun ada, oh, banyak kakaknya ni ha, dia mau anak-anak main ha. Bersuka ria. Esok dah pakai gaya, tak bangun pagi dah pakai. Cik Bi? Gapa Cik Bi? Pegang. Cik Bi belajar bigo tu Cik Bi? Banyak ah. Apa dah? Okey sayang semua, sekarang ni saya nak ucapkan selamat hari raya kepada semua. Gapo tu? Terkejut ingat ke Puk Haji. Tak ada, tak Puk Haji dah kata Datuk tak makan. Eh, saya tak makan Puk Haji, tak makan Puk Haji. Puk Haji tak makan. Eh, pakai Puk Haji motor. Datuk tak makan Puk Haji, kita tak guna Puk Haji. Ya, tak boleh makan Puk Haji. Ha ni. Lepas tu kita keraklah ketupat tadi. Yang telah di tu sebelum kita rebu-rebu. Pada rebu dah apa mana? Oh, dah lah. Siap dah. Nanti jap, ujap nak tengok tu. Pegajak-pegajak nak bangun. Pegang ketik ketupat tu. Ketupat tu. Ini Hazwani ya? Asma. Aduh. Patut aku ingat Asma. Hazwani pandai bigo-bigo. Asma ni pandai lah. Kau muda-muda. Aduh, ya Allah. Kita sebelah. Tak
kemek dah tak asyik dah malas dah mek. Nak kegak dah mek. Boleh katkan ni? Ketupat. Memok. Okey, buat ketupat makan ketupat. Makan ketupat tak buat pun. Tupat, tupat, tupat mek. Mek dah tengok buat ketupat mek. Ada kemek. Mana ni? Ada kemek. Kita nak tengok gapo kita buat. Oh, bujur dah kain pun bersih bibik. Bibik bagus kain bersih bibik. Menai, mek. Oh my god, dah mek. Oh mek. Tekunnya. Jangan bagi bibik import dah kau tidak. Ah, awak tu bibik lemeh pula dah. Ai, ada lemeh dah pula. Hello, main ke apa tu? Lain-lain letak peluh apa? Mana lipa? Mana lipa? Mek, lipa ada mana, Mek? Okey, okey, Mek, okey. Lipa ambil pasang. Uli, Mek, uli. Uli, uli, uli. Main ke apa tu? Alah, kecil lah, Mek, betul? Kecil lemeh? Eh, kecil sebat ni. Ya. Berapa ya sebatnya? 10 ya. Lemeh lah lemeh berapa 10 ya? Tek-tek sini je. Habis ada ke mana? Bekah. Eh? Bekah. Ambil bekah? Oh. Ah, oh, kacak. Ah, oh, main bola. Cik Abi, Cik Abi. Cuba Cik Abi timang bola. Oh, oh, oh. Kena kata mama tu. Kena kata mama tau. Ah, Cik B, kena kata mama. Kau ni, kau ni. Main kau ni, main kau ni. Oh, tak situ. Sipir-sipir sikit tepi tu nak makan. Cik B. Cik B. Bola di kaki Cik B menggelecek. Cik B menggelecek. Kacak melawan dan menggelecek. Menggelecek. Hai. Cik B telah menggelecek bola. Okey, okey, Cik Bey, Cik Bey. Ha, oh, main buat dia, main buat dia. Mana bagus? Ha. Go tak ada. Sini, go, go sini. Eh, takut ambo. Oh, oh, oh. Ya, yeah. Oh. Oh, malak-malak kena cuma kata. Jangan dung sangat, wey. Ah. Ini kita punya penyataan peliharaan kita, kuda. Kuda, ha, tengok kuda emas. Kuda nak terbang, okey? Siapa nak tengok kuda terbang? Ha, ye. Bersama denganmu, na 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 na. Tengok, kuda keemasan, yes. Kuda keemasan. Nak naik, naik kuda. Kuda, yes, kuda keemasan, Mana? Besok kita nak makan lagi. Makan kerja pulak rendang. Tak apalah sudu ni ada. Okey, saya nak makan lagi sayangku. Selamat Hari Raya. Selamat. Ya sayang. Nak ma, nak air. Nak air? Nah. Dan semoga kekal bahagia. Semua nana nak bersama denganmu. Eh, saya dah tengok tak ke Gawa Ganja tadi? Saya dah tengok tak? Oh, kudaku lari gagah berani. Ayu lari. Kudaku lari kencang. Rasa hatiku girang. Kawan-kawan pun riang. Alright sayang, kita dah masak. Masak apa? Oh, dia ni dah ada seperiuk gulai ikan ayam. Eh, mana jagung tadi? Dia sunak. Nak, makan luar lah. Oh, ni ayam tu, eh, dia tak mati awal lah. Makan awal dah. Oh, tak tumi maksudnya? Oh, maksudnya tak tumi kita mati awal, eh? Macam nak ambil jagung, dia sudah jagung. Ah, ngah nak jagung. Jagung. Okey, okey, bubur santan. Oh, lagu tu. Ni gula ke apa, darak? Ialah gula lain darak ke apa? Kita ada gula kari ataupun gula darat. Ni gula apa? Kari, kari ayam. Kari ayam. Ni, okey.
Dayo. Apa kau ujak sipai lagi dalam tu air eh? Nak buka api? Okey. Kita berkumpul keluarga yang ramai. Raya tahun ini bergembira. Siapa nak pergi? Abu Zafir. Okey. Sabu. Hai sayang. Paris Osli, Paris Osika. Paris Osika, Paris Osika. Hi darling, how are you? Eh, jangan ambil air dia tu kujak. Okey. Kacau. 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 Berapa ekor? Tiga? Bebek betul banyaknya. Hah? Banyak ni? Tadi rendang berapa ekor ayam? Ayam 12 ekor semua hari ni. Masuk campur-campur, bagi-bagi. Rendang sikit pada ni ayam. 12? Mak Ojah beli 15 ekor. Mari, makan. Oh, habis lah ayam. Kena beli lagi lah esok. Ada jual ayam esok. Lusa? Oh, kaca. Oh, ngaca ni pun memang ke pinggir. Ni lupa wong guys, aku nak pisang. Tak apa tu? Nak apa tu kakak? Nak nasi kapi. Oh, ya ke? Tak cukup dapur ke? Ha? Inilah kemeriahan di hari raya di rumah saya. So kita ada dapur-dapur luar bersila di luar kediaman saya, di luar istana ya, di luar istana. Kita masak kat sini cara kampung. Cara kita bersela, cara kampung-kampung, pergi tu ke kampung. Dengan budak-budak dok main hello tu ke kepo tak mari esoklah ke mana ni eh? Siapa dia nak ngemah ni? Eh? Bukan kebun tak mari cuti raya. Habis mucuk-mucuk ke mana? Siapa dia ada cucuk-mucuk? Kenalah. Kena Abel Wen. Abel Wen, Abel Zo. Abel Wen, okey. Ramai. Ramai, Zo. Oh, tu set ke apa? Meeting apa tu? Cik B? Meeting apa? Eh? Apa? Eh, Samiha. Kena ke apa? Taklah nak main nak tukar pulih. Nak tukar pulih mana? Nak tukar pulih mana? Hello, hello, hello. My name is Alicia. Oh, I am Alicia. You want to be like who? You want to be like Frozen or like who? You want to be like who? Kira tak habis lagi. Saya main bola. Lepas tu nak jadi macam siapa? Mama Vida. Oh, nak jadi macam? Mama Vida. Kenapa nak jadi macam Mama Vida? Sebab Mama Vida comel. Ayayayay. Comel. Pandangnya anak saudara. Cik B. Apa? Cik B. Okey, main Cik B. Okey, kepada yang tak nak dah. Cik B. Oh, main bola lah. Bunga lah. Kena main bola. Oi. Dua pasang. Berhati-hati. Itu makanan. Bibi. Apa itu? Siti. Siti? Hello Siti. Letak sini. Apa ni? Oh, lemang. Okey, sini sini terak. Letak sini. Lemang ada. Rendang ada. Eh, saya mau jagung. Eh, ini apa ni? Ini tak jauh, tak jauh. Sapu ni. Tak jauh. Makan lagi. Mana saya punya ayur? Okey. Ini kita kan jadi ketua chef. Cik, merasa dan merasa. Thank you, Chef Noriza. Tengok drama Cik B bagaimanakah. Bagaimanakah hasil karya itu. Sedapnya ni rendang pula. Jom. Ya. Ada. Ayam ada. Ayam ada. Lemang ada. So inilah kemeriahan. Sambil kita menunggu dia orang masak-masak, saya jom makan. Alright, sedapnya lemang.
Lemeh mana ni apa tu? Cicuh. Thank you. Selamat Hari Raya. Memang meriah. Nah, untuk masak. Masak. Itu semua. Hai Zara. Hai. Mana jagung? Saya nak jagung tadi. Baru makan tadi habis? Habis ni. Why? Ramah peminat. Ramah peminat jagung cheese bakar. Meriah lah sayang tengok. So kita makan dulu. Sedapnya makan rendang. Tadi kan kita masak rendang. Kakak. Lia. Pegang ni jap. Pegang. Tunjuk ni jap. Okay. Ni kita makan. Ini air. Ayo hai makuk rendang air pula cik Su. Nak ah. Nak rendang. Nak rendang. Sabak tu. Okey makan dulu. Masak dah. Okey. Tak ada cak. Bunga-bunga makan. Nak ni. Tutup air mama. Tertidur lagi lah pokcik tu. Hai dan. Masak ada berapa? Tertidur lagi. Aku nak tidur malam raya. Aku tak sedih tidur. Ha cuba lah api ha. Mana? Makan dua dulu mama bagi duit. Makan dua dulu tau mama bagi duit. Satu. Okey, tunjuk kita punya lemang. Tunjuk kita punya lemang. Ni. Satu, dua kacak kena makan. Kubur dululah. Kubur dululah, Ana. Pukul 9. Mana saya, sayang? Satu, okey, makan lauk dia. Dah, lauk dia. Nah, rendang dia. Okey dah. Satu, baru dua, okey? Baru nak beri duit. Kisah lagi. Okey. Okey, selera. Tu pai. Le. Sudah lama. Okey, lauk dia pula satu. Makan kacak ni kan memang kena ngupoh. Siapa tak gegar gajah raya? Ini mestilah ori Muhammad Asrah weh. Apa le Asrah weh? Maju ke ni? Ini yang ori lah yang fit tak nak balas dah sayang. Nak beli bapak geria lagi nak? Stabuk dia. Memang sama hak tu minta dulu hak ni minta dulu kau tak cari dia gini ke. Bisa ada buka gini dah. Cukup eh. Nak beri apa ramah ni? Stabuk. Ya lah cukup. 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 Ikat dah getah gini ya. Okay, kita nak makan lemang. Kita lagi nak makan jagung. Alright. Panas tadi. Lokal tak main dah tu. Mesti ori pada beli. Maksudnya dia orang cakap tadi adalah akaun
Akaun saya kan sekarang ni pula bagai. Okey, bagi saya masuk untuk saya umumkan pemenang. Pemenang yang bakal mendapatkan duit raya sapu raya saya. Sebab saya pun kena backing juga. Siapa yang komen terbaik untuk video, bukan, filem pendek saya. Filem pendek saya, tengok, komen, share, saya bagi duit kan. Sebab nak bagi saya tak ada, so kita just give satu tugasan mudah, ya. Yeah? It's not about tugasan lah, it's about how you're feeling. Wow, you're watching that. Flum, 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 flum. Ah, pelakon dia. Tak habis ya? Nak tak? Nak ke? Okay. Nak bermang? Nak bermang tak? Eh? Nak masuk juga? Masuk juga, sedap. Oh. Aku putih dek kan? Aku putih. Ya. Ya. Abeh dah. Okey, mama. Dah lah, itu dia buat tu. Minum masih tu. Ada dapur tak apa. Jangan atas semin. Eric curi. Makan tak ni? Makan apa? Okay, so sekarang ni saya nak pergi makan jagung dan saya nak tengok nak golek-golek apa jagung. Ayam, jagung, ketupat. Dan sini ada rendang. Ayam, jagung, ketupat. Nah, air tu Pak Moga. Air tu Pak Moga. Masak ayam kari, masak gulai kayu, nasi daging. Oh, meriah banyaknya. Yang penting ada air tu Pak Moga. Kita sediakan untuk situ kalau datang besok. Kita bagi air tu. Dan sayangku, thank you for watching. Saya punya live memang meriah. Selamat raya ya sayang. Okey, dah jumpa lah. Kejap-kejap lagi kau kalau saya rajin dengan live dah. Okey sayang, nak makan dulu nak masuk lemang. Au, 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 au. Sebab 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okey? Okay.